Assalamualaikum, salam sejahtera kepada anda semua. Selamat datang ke channel YouTube Ahmad Safwan. Dan yang mana dah subscribe YouTube saya tu, terima kasih banyak-banyak. Semoga Allah membalas segala jasa baik anda semua, dilimpah kurnia dengan rezeki yang melimpah. Dan yang mana belum subscribe YouTube channel Ahmad Safwan, tekan butang subscribe untuk anda mendapat lebih info video-video yang video-video yang padu. Padu. Video-video DIY, do it yourself. Daripada saya, yang mana saya tahu kita kongsi bersama agar mendapat sama-sama kita menambah ilmu. Tu dia. Hari ni janggut masuk telinga. Hari ni saya nak tunjuk nak tukar cigarette port untuk wajah kepada USB port. Ini saya dah tukar dah dulu. Tukar dah, tapi saya nak share juga. Dulu saya tukar, saya tak terfikir kata nak buat video. Dulu tak ada channel. Baru-baru ni saya buat channel. Saya nak kongsi bersama. Tu saya ulang balik lah cerita dia. Saya nak tukar ni, saya dah tak mahu dah pakai cigarette port ni. Sebab saya dah tak merokok. Alhamdulillah, syukur. Saya dah 3 tahun berhenti rokok. Alhamdulillah. Saja nak kongsi. Saya berhenti secara original. Tanpa bantuan doktor, tanpa bantuan sebarang ubat. Satu je tip dia. Saya, kita kena berkawan baik dengan mak, bapak. Kena berkawan baik dengan Allah Ta'ala. InsyaAllah, segalanya akan dipermudahkan urusan kita. Kita jangan bermusuh dengan mak. Dengan Allah Ta'ala pun kita jangan bermusuh. Allah, saya buat motivasi buat dah pagi-pagi ni. MasyaAllah, MasyaAllah. Tak apa. Yang tu, yang mana nak teringin, nak berhenti rokok, bolehlah nanti tinggal komen dekat ruang komen tu. Nanti saya baca dan kita bincang lah macam mana. Okay, jom. Saya nak tunjuk cigarette port ni, cigarette port asal wajah kepada USB port. Okey. Dekat sini saya tunjuk dah sikit sebab saya dah buat dah hari tu. Dan saya dah punggah dah, nampak dah baru teringat nak buat video. Masya-Allah. Allah tuan-tuan, minta maaflah saya ni bila dah berusia, nampak tak? Saya dah tukar kepada USB port. Okey. Saya pakai bantuan lampu ni je tuan-tuan. Adeh. Nampak USB port. Okey, macam mana nak buka dia? Jom kita sama-sama cerita. First of all, ciwah cakap butir. First of all, kemah keming lah. First of all, you must dekat sini dia ada getah dia kan. Bagi yang mana pengguna wajah, tahulah dia ada getah tu. Okey, tu getah ni. Getah ni tuan-tuan tarik awak keluar je. Okey, dia tak ada apa-apa masalah. Tarik dia pandan, tuan-tuan akan jumpa satu biji skru kat sini. Okey, tuan-tuan bukan cabut, tuan-tuan kena buka lah skru ni. Bila tuan-tuan buka skru ni, dia akan terkeluar lah sekali dengan ni. Allahu akbar. Sat tuan-tuan lah, minta maaf lah. Minta maaf. Tak, saya sambung balik video ni. Amboi, nak pegang ni tak boleh. Okey, kita sambung balik. Tadi saya kata buka ni. Buka skru ni. Bila buka skru ni, dia akan sekali ingat ni lah. Tempat ni dia duduk dekat sini. Okey, buka ni dia akan keluar sekali macam ni. Nampak tak? Dia akan keluar macam ni. So, kita nak mudah kerja, kita cabut semua soket-soket ni. Tapi nak cabut soket ni tuan-tuan kena ingat lah. Soket ni cantum kat mana, cantum kat mana. Sat lagi terlupa saya lagi, apa pun tak boleh. Nampak? Saya nak tunjuk cara pasang LCD monitor ni. Saya pun hari tu pergi pasang kat kedai yang buat. Saya nak tunjuk kat tuan-tuan pun tak pandai sebab kita kena ada wiring, kena buat penyambungan pun ni. Okey, jom, kita tak mau nak melalut banyak sangat. Okey, kalau tuan-tuan yang pakai asai wajah, tuan-tuan buka yang ni, dia akan keluar kali ingat ni, dia akan keluar macam ni. So kita buka tombol gear ni. Tombol gear tu nampak tak? Tombol gear ni just pulah aja, pulah sampai dia terkeluar. Okey, dah terkeluar, letak situ, jangan duk tok mata, tak hilang lagi. Nanya saja boh gear pakai besi. Tu dia. Orang tengok tu dia. Ini baru barang rare. Demo tak kena barang. Okey. Kalau tuan-tuan ni, dia akan ada dekat sinilah. So skru ni tuan-tuan tak payah buka.
biarkan radio tu dekat sini. Tuan-tuan buka yang ni saja. Okey, sebab kita nak buat USB port ni. So kita selok di ni dulu. Kita tolak pergi masuk dalam ni. Tolak masuk dalam. Okey. Tuan-tuan cuma buka skru dia yang ni je. Skru dia. Okey, skru dia yang ni satu dan dekat sini satu. Okey. Kemudian dia ada dua lagi skru. Dua lagi skru. Nampak tak? Dua lagi skru. Tu nampak lubang skru ni. Saya dah buka dah. Ni satu, dekat sini satu. Semua empat. Bila tuan-tuan buka skru, dah siap. Dia akan okey, keluar macam ni je. Dia akan keluar macam ni. So ini yang asal. Tuan-tuan nampak? Ha. Allah, payahlah nak pegang. Okey, yang asal nampak tak? Hitam. Seperti mana saya cerita dekat dalam video-video saya sebelum ni, yang mana dah tengok video saya, hitam, mana-mana elektrik dalam kereta, dia akan menunjukkan ini adalah wayar negatif, iaitu wayar ground. Dan yang biru, lain daripada hitam lah, dia akan menunjukkan warna lain daripada hitam ni, dia akan menunjukkan wayar tu live, wayar yang ada karan. Wayar tu menunjukkan positif, wayar yang daripada karan bateri. Okey. Kalau yang asal daripada port ni, mana dia port saya tu? Hilang. Okey. Saya akan tunjuk kat sini dulu. Okey, tuan-tuan tengok lah. Kalau amai daripada asal cigarette port ni, dia amai sini wire ground. Wire negatif. Dekat sini, dia akan amai wire positif. Wire bateri. Wire karan, wire live. Dia amai daripada sini. Ini negatif, ini positif. Minta maaf lah, saya tunjuk sebelah tangan je. Sebab sebelah lagi pegang telefon. Okey. Dia soket. Tuan-tuan cabut soket ni, cabut soket ni, tuan-tuan kerat. Kemudian tuan-tuan buat penyambungan macam ni lah. Buat penyambungan macam ni. Bila tuan-tuan beli, ya Allah, benda ni rasa jatuh. Saatnya tuan-tuan lah. Minta maaf lah, saya sebelah tangan je. Tu. Okey. Bila tuan-tuan beli USB port ni, okey. Tuan-tuan tengok lah. Tu. Saya dah seal, siap-siap dah, saya bogam dah. So saya nak tunjuk kat tuan-tuan, saya nak buka pun jadi renyah lah. Tapi tak apa. Saya usaha juga terang bagi tuan-tuan faham. Okey. Tuan-tuan nak beli, tuan-tuan kena tengok saiz. Saiz dia ni tak besar sangat. Dia ikut saiz ni je. Bukan saiz ni. Dia saiz ni. Sebab bila kita cabut cigarette ni, dia akan duduk dalam. Ini saja duduk dalam lubang. So dia akan ikut saiz ni. Nah, ikut saya ni. Tak besar mana pun. Okey. Jangan ikut saya ni. Ikut saya ni, tu dia bapak besar. Okey. So tuan-tuan sekolah masuk je, dia akan ada skru kat sini. Ada skru. Lepas tu sajalah saya bohgam nak bagi kemah. Nampak tak? Bagi kemah. Kan. Nampak bagi kemah. Tuan-tuan, bila tuan-tuan beli, dia akan main dua wire je. Satu wire hitam, satu wire merah. Ataupun lain daripada merah ataupun dia tetap menandakan wayar live ni, dia akan wayar live ni dia akan lain daripada hitam lah. Bila lain daripada hitam tu, maknanya wayar tu ada karan. Okey, ini wayar hitam. Senang je. Tuan-tuan buat penyambungan hitam bertemu dengan hitam. Okey. Dan yang wayar biru ni tuan-tuan bagi bertemu dengan merah. Senang je. Plug and play mudah je. Lepas tu tuan-tuan pasanglah balik. Okey, jom kita tengok hidup ke tak. Kita dah apa, kita buah balik skru dia. Skru tu nampak satu, kemudian kita buah kat sini dua, kemudian bawah tu nampak tak, tiga dan empat. Empat biji skru je untuk cabut cigarette port ni. Kemudian kita buah balik lah bekas rokok ni. Tapi lah ni tak ada bekas rokok dah. Saya duk buah duit lah, buah apa lah macam-macam. Jom kita test tengok. Jadi bismillahirrahmanirrahim. Nampak dia dah menyala. Menyala tu maknanya karan keluar lah. Saya nak test pakai voltmeter tu, saya tak ada. Saya nak test pakai telefon lain pun, saya pun tak ada telefon, ada satu ni ya. Jadi nampak tak, berjaya tak? Dia ada butang on off. Okey, kita off. Dia lah sedang on, kita off. Okey. Kita on balik. Okey. Alhamdulillah berjaya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kita tutup balik switch. Tak lagi bateri kong, jenuh jumper.
sampai di sini dahulu perkongsian ilmu saya untuk kali ini, video kali ini, iaitu cigarette port to USB port. Cakap orang putih, saya benar-benar basic itu pandai lah. Lelem harap. Okey. Terima kasih kepada yang sudi menonton dan terima kasih banyak yang mana subscribe dan yang mana belum subscribe, tekan butang subscribe untuk anda follow saya punya video-video DIY kereta. InsyaAllah saya akan buat kereta yang lain pula, lain daripada wajah. Tapi berkaitan USB port ni, dia punya sistem dia sama aja untuk mana-mana kereta. Okey. Tak tahu nak kata apalah. Tolong subscribe aje lah. Tu je lah saya ni. Kerja duk kempen tu. Okey. Assalamualaikum. Salam sejahtera. Semoga anda sihat dan ceria-ceria selalu, dimurahkan rezeki dan dilimpahi rahmat serta berkat daripada Allah Ta'ala. Bye-bye.